Dia main kat atas tu, guna portal dia tu. Okey, Wak. Saya pun nampak dia, Wak. Selamat, selamat. Bodoh siap benda ni. Hampir mati saya. Punya lama ni dah berhenti. Watch out. Macam mana kena atas tu? Watch out. Siapa nak reda? Ica. Nak pusing. Nak tahu duduk kat mana. Oh, dalam ni. Depan ni, depan ni. Yang pondok. Celaru. Ya Allah. Tinggal bawah tanuk. Lompat dengan dia. Help. Budak dengan dok. Tolong. Aku nak sekali bot tak dapat, dok yang dapat. Thank you. Selamat datang lah orang tu ni, Farhad Didi. Eh dia, thank you untuk subscribe-nya. Nanti jangan lupa masuk grup WhatsApp ya. Tekan link dekat bio saya tu, ada macam-macam link kat itu. Tekan lah. K-Buy. Y link hit A-H. Oh, guna berani ke? Jom, jom lawan tombak. Siapa boleh jom, jom. Jangan gerak eh. Active on stream snake minta mirror. Ah, benda tu. Tombak, tombak, sampai paling jauh. Ica, go dulu, Ica. Ica nak tengok sampai jauh. Medometer saya. Hei! Uish! Kau dua orang tengok. Eh, ramai, weh! Help! Hello, eh, seorang lagi. Seorang lagi dulu. Watch out! Watch out! Apa? Dia jatuh, seorang lagi. Dengan angkat tu. Tak nampak, Sai. Weh, seorang tu lah aku. Belakang benda tu. Sai, kan? Belakang busuk. Cah, potong, Cah. Thank you. Jom, kita tak boleh live. Saya pergi KL lah hari tu. Tengok PMSL. Tak buat main-main ke? Dia lari ke tu? Padahal dia tengah empat ni. Berat kan, skut 6. T-Buy nak berbuka dekat stroke AA. Memandai je, itulah dari tadi dia ni. Dia beritahu, joki. Janganlah kan tekan. Dekatlah saya yang push. 4 power sikit. Dia nak beli semua je ni pun. Dia tak ada run. Oh, nampak. Tu. Watch out. Ada kena. Okey, kat sini wak. Turun wak. Alamak. Dok. Patutlah Bonilo suka. Ekopia Carbonara di sini. Aku pusing jap. Help. Salah. Rupanya ada lagi. Ekopia Carbonara setuju. Okay, pokoknya watch satu. Out. Depan satu, San.
Jawab, saya mau letak. Watch out! Kan pokok ni. Tu tu, pokok tu awak nampak tu. Kanan awak saya tu. Saya nampak. Oh, mati dah. Dia tengah meratuh budak batu. Last guy. Thank you. Aksha sila tu nanti dah main baru rasa best ke menyesal? Macam best je band PUBG sekarang. Best je. Cuma... Tak faham. Eh, rumah dekat ada orang. Dia nak blok dah tu. Nak langgar ke? Jom. Jom. Apa lagi? Jom. Dia angkat rumah ni. Watch out! Mati gitu lah. Tak ada spider. Spider lembang. Awak nak buka ke? Mampus. Bukan. Oh, dia yang buka. Enemy buka. Dia buka kawan enemy kena. Dia masa nak mati ke budak ni? Maai. Apa sebulat aku? Ada step lah. Kawan nak... Di mana dia? Mana buka sniper? Jaget-jaget. Banyak yang kupon. Kau nampak banyak mana saya tembak dia. Tak macam mati, siap. Bukan tak pernah puasa pun. Cuma. Lain sampai sahur tahun depan kan? Mati aku. Mampu. Wow. Ha, budak tu lah dari tadi duk tembak. Okey, saya nampak dia. Sekejap. Kau mampu dah. Dari tadi duk snipe. Cek. Sama. Portal Maisak. Dia awak settle. Macam hero dia datang. Dia datang ke awak. Wow. Marvelous. Jagoan. Alamak. Salah buka weapon pula. Hei, kereta tak lepas eh? Lepas? Dah habis masa kot. Ekopia carbonara lift tak ada jalan ke pasar empat. Relax je, Senor. Bro. Oh, saya tak cantik. Buat gapo ni. Baik naik ni. Kapet lagi nampak enemy kat mana. Oh, tu dia. Bagus betul eh. Tapi saya pun terkejut. Agonterasakitty, cuba bagi dia rasa nikmat bulan Ejen. Penduk. Ye. Dia cakap lagi cantik buka tudung.
Oh dia, jarak sesat. Nak tengok tu orang dia. Mei tengok saya prehe. Mei tengok saya prehe, tengok Ain guys. Ain tu perempuan sebenarnya. Tak mana sekong pergi mana. Penat dah ni. Biasanya saya reply chat mak saya jap. Ain salam kat mami. Mami. Mami nak cendol. Panjang rambut ni kemudian. Lepak cendol. Ui nasib. Baru nak main-main. Ada pula yang menembak ya. Victory belongs to us. Jauh-jauh ya. Ngantuk ya. Lepak ya. Apa enemy tu buat? Dia baru main guys. Korang ni janganlah. Kenapa nak main-main tadi guys? Aku cium. Saya kena sumpah. Sebenarnya saya Rapunzel. Tak tahu lah apa macam ni. Takut dia punya lirik pelik-pelik nanti dah tak faham. Geng jelayan bosya tu. Energy buta stick take a take a take a. Joget ni make a friend kita tu. Make a mana nak komen. Mau I rubber.